Di Tarim macam tu juga, apa yang dibuat di tanah Melayu. Tarim bila masuk Rabiul Awal, sambutan Maulid Rasul ni akan ada perarakan ribuan orang di jalan-jalan penyentang. Sambil ada gendang selawat kepada Nabi SAW. Ha, kita ni banyak adat kita ikut Tarim. Kenapa? Dipanggil apa? Hadramut, daripada Hadramut lah, pendakwah daripada sana lah yang yang Islam kan sini. Kita orang tanah Melayu. Adat kita banyak ikut apa? Kita ingat belarak tu, kita ada orang-orang kata belarak ni bid'ah orang Melayu buat. Kenapa kata orang Melayu? Ulama-ulama terdahulu sejak di Mekah, di Yaman buat semua. Inilah lambang ahli sunnah wal jamaah. Ini lambang mahabbah pada Rasulullah. Takzimkan Rasulullah itu ahli sunnah wal jamaah. Menghina Rasulullah, merendahkan Rasulullah, tak peduli Rasulullah itu bukan ahli sunnah wal jamaah. Ada yang mengatakan kenapa nak sambut? Nabi dah mati dah. Tak ada kaitannya apa pun. Nabi dah mati dah. Tak ada adab dengan Nabi SAW. Sedangkan kita ikut sahabat. Bagaimana kita belajar pada sahabat bagaimana memuliakan Rasulullah SAW. Sahabat ni Nabi bila ambil wuduk, ditahan wuduk Nabi minum. Semua kau. Takzim pada Nabi SAW. Okey ya. Allah selamat. Kita hanya nak selawat yang ramai. Sahabat buat lebih lagi takzim memuliakan Rasulullah SAW. Okey ya.